bila duduk rumah, ha, kena extend lagi 2 minggu pun kita tak rasa sangat. Ha, sebab kita tahu banyak benda kita boleh buat. Lipat baju kan. Hari tu masak welcome. Taklah boring. Pak, tolong rumah-rumah pun tak penat sangat. Cuma yelah dulu masa bujang lipat biasa je. Sekarang dah kahwin dia suruh lipat yang logo biar kat depan. Katanya senang nak pakai. Dari situ saya mula belajar beli baju yang tak ada logo. Senang sikit nak lipat. Macam ni lah cara dia.